Kita ini akan bersama dengan penerima anugerah projek cemerlang untuk belia. Kita sudah bawakan narasumber kita ke studio pada kali ini, Is. Ya, kita perkenalkan iaitu bersama dengan Tuan Ahmad Fatih bin Dr. Haji Nur Arfan merupakan pengarah urusan dan juga pengasas ya daripada uh, Fatih Arfan. Uh, Aquaculture dan Alia Playhouse betul hmm, betul ya? betul. Jadi kita bersama dengan beliau. Assalamualaikum. Kita ucapkan selamat datang kepada Tuan Ahmad Fathi. Oh, Waalaikumsalam. Terima kasih kerana yeah. berkesidian untuk menjemput saya pada pagi ini. Ya, syukur kami berbesar hati uh, a Marfati sudi datang ke Studio 4 mm -hmm. pada kali ini kerana kita ni ingin uh, mengetahui dengan lebih lanjut ni berkenaan dengan Fatih Culture dan uh, Alia Playhouse ini. Jadi mungkin untuk pertemuan kita pada kali ini pembuka tirai dan mukadimahnya a uh, dapat dikenalkan uh, nama kedua bisnes itu uh, dan jawatan yang tuan Fati uh, pegang dalam kedua-dua projek dan bisnes tersebut. Silakan. Okay, so pertama kali perkenalkan diri lah. Mungkin sudah kena sambut tadi yeah. Ahmad Fathih bin Dr Haji Nor Arfan. So saya sekarang sebagai founder uh -huh. atau pengasas lah uh, kepada kedua bisnes iaitu uh, Fatih Aquaculture dan juga Alia Playhouse. Mm -hmm. Hmm. Okay, jadi jawatannya uh, dalam kedua-dua bisnes tersebut adalah pengasas ya. Mm. Uh, jadi mungkin uh, ada yang indah pernah mendengar apa Fatih Aquaculture ni apa Alia ni. Jadi mungkin dalam kesempatan ini mungkin dapat Fatih kongsikan berkenaan dengan kedua-dua bisnes tersebut. Okey, so untuk itu pertama kali saya ingin memperkenalkan Fatih Aquaculture. Aquaculture hmm, so, lah kan? jula. So Fatih Aquaculture ini tiga uh, tahun sudah beroperasi. So bermula hmm. dari belakang rumah lawa awal lawla So masa ni alhamdulillah ia sudah menjadi sebuah ladang ternakan ikan yang menggunakan Uh, kaedah sangkar terapung so masa ni sangkar terapung itu di located di uh, persisiran pantai Pulau Kaingaran uh, sekarang kami menjual dua jenis ikan iaitu uh, tilapia merah dan juga selonsong hmm. so non SC best lah juga okey faham-faham jadi itu adalah berkenaan dengan fatih aquaculture yeah. bermula hanya di belakang rumah awk ya. ah, kini sudah ada kolamnya tersendiri apa maksudnya terapungan tu kolam terapung uh, so sangkar atau ia terapung di atas atulah apa ni river mouth so di atas laut atau sungai atulah so sangkarnya oh. terapung atas air Ah ya. Okay, okay. Ya yeah. yeah, kerana sebelum ini uh, saya pun sempat menyaksikan Menerusi satu sebuah package program yang kita bawa ke Jerpa pagi ini bersama dengan tuan uh, Ahmad Fatih sendiri ya. Yeah. Uh, dan saya dapat menyaksikan serta membayangkan bagaimana ianya uh, sangat a uh, <coughs> terujalah sebetulnya untuk uh, generasi belia petani a uh, untuk nyorang uh, mengikut jejak uh, tuan sendiri. Jadi daripada 3 tahun ianya beroperasi Mm. Mungkin dapat uh, menceritakan lebih secara rincinya lagi perkembangan uh, daripada kita ni dulu memperkatakan mengenai Fatih Alkohol Culture ah, oh, ini. ya. Dulu, ya. yang uh, orang uh, signifikan dari daripada ia bermula sehingga ke saat ini macam mana tu perkembangannya so pada masa tiga tahun dulu lah masa yeah. bermulanya Fatih Aqua Culture ni so tema tu memang minatlah dari uh, saya punya pelajaran degree sendiri tu so memang marine science lah lepasan marine science di mm -hmm. Universiti Brunei Darussalam dan uh, sementara menunggu kerja tu ngam covid juga kan lockdown yeah. uh, so uh, mencari side income kami mulakan dengan saya membeli kolam lah di belakang rumah kolam yang dari kedai akuarium tu kolam biru so di sana bermulanya Fatih Aquaculture uh, sepanjang dua tahun beroperasi di belakang rumah tu alhamdulillah pada tahun lepas dianugerahkan Uh, tapak dari Jabatan Perikanan Negara Brunei uh, untuk beroperasi secara sangkar terapung, so lebih besarlah ia punya kawasan dan kami boleh expand lagi production natalah dengan lebih banyak. So bermulanya dengan 24 sangkar dan recently pada tahun ini sudah. Membesar menjadi 54 buah sangkar so, ya. Alhamdulillah Kan sewaktu kita lockdown Ataupun sewaktu kita ini Berhadapan dengan pandemik ketika itu Bersama siapa sebenarnya Tuan Ahmad Fatih sendiri? mengusahakan ada keluarga ataupun mungkin sebab uh, untuk bersama dengan rakan-rakan yang lebih ramai lagi uh, amat sukar sekali kan waktu itu mungkin yeah. apa cerita sedikit uh, sejarah ataupun perjalanan bisnes tersebut perjalanan bisnes tersebut, uh. mm -hmm. uh, so, uh, tersebut. ah yeah. so, semasa membina kolam membina kolam semasa membina kolam atau uh, macam mana saya mempelajarilah pasal tema tu covid so orang dah dapat datang ke rumah apa mm -hmm. uh, and then limited sahaja kan orang yang boleh datang ke rumah So pada masa itu belajar mostly dari DIY YouTube. So belajar semua dari internet lah. This ada Filipin uh, punya YouTuber mm -hmm. yang mengajar lah bagi ilmu atau yeah, yang yeah. macam mana membuat back, secara oh. backyard. Tapi pasal indah pandai, indah berapa pandai bertukang. that's where uh, di mana saya panggil kawan-kawan saya lah untuk menolong membuat setup atau mm -hmm. so uh, kira bersama kawan lah. Dan alhamdulillah sekarang Uh, yang kawan seorang itu ia bersama saya dari tiga tahun lepas sampai sekarang uh, sudah menjadi kami punya itulah administrative officer di atau mm -hmm. di syarikat itu sekarang. Yeah. Rasanya yeah. tidak mudah ya bermula daripada hanya kolam di belakang rumah dan mm -hmm. sekarang sudah pun digarankan uh, uh, apa tu untuk ada kolam terapung uh, tersendiri ada tapak pembinaannya tersendiri um, dan perjalanannya saya pasti indah mudah juga apa cabaran dalam membina Fatih Aquaculture untuk menjadikan ia Fatih Aquaculture yang hari ini? So, cabaran untuk Fatih Aquaculture sahaja dulu lah. Uh, ya, research and development tu itu uh, paling susah lah sebab masa hmm. bermula tu kami tidak tahu yang ano, basarkan income yang masuk atau hmm. macam uh, boleh kan dimajukan ke hadapan bisnes ini sebab ikan ini ia ya, mengambil masa and then mengambil space yang besar juga. So within that small space itu very slow lah. And masa itu uh, di backyard pasal menunggu ikan tu macam lima bulan baru tahia besar macam tu kan. Uh, membuat site macam hidroponik apa dengan menggunakan air sebagai baja dari itu. So itu kira my side income juga lah. So every month boleh harvest apa. So macam perlu ada solution lah kalau mencari solution atau lah. Mm -hmm. That's the uh, problem for I think every business owner di Brunei <laughs> yeah, yeah. ya Ya, siapa saja ya. Baik kalau uh, itu kita sudah uh, banyak uh, mengetahui mengenai dengan hmm. perkembangan ataupun dari tapak ia bermula mengenai dengan bisnes ataupun perniagaan Fatih Aquaculture ini. Mungkin dapat bercerita pula mengenai dengan Alia Playhouse ini. Okay, ya. So, Bila ia Alia... nya bermula beroperasi dan okay. perkembangan sekarang bagaimana? So Alia Playhouse pula uh, kami bermula pada tiga tahun lepas juga, which is beberapa bulan lah jaraknya. Yang ]nya. mana dulu? Uh, ikan dulu. Ah, ikan dulu. Uh, yeah. Lepas tu beberapa bulan lepas tu kira indah lagi macam COVID makin turun kan, and then yang sebelum second wave lockdown atau mm -hmm. karena open dia ada gap yang sekejap tu. Yeah. So di sana kami mulakan membuka alia playhouse sebab mencari side income menunggu ikan atau batah pasarkan. Ya, <laughs> yeah, betul. Ya, yeah, so dari sana kami mulakan atalah satu bangunan dulu. Uh, Alia Playhouse dan membuka apa namanya tu pre-opening masa Disember 2020 untuk satu kelas dahulu. So dari sana uh, it keeps growing lah sampai sekarang. Uh, lepas tu alhamdulillah masa ni kami mempunyai tiga cawangan. So yang ketiga ni soon lah. Hmm. Oh. Saya tertanya-tanya sebenarnya untuk membuka Playhouse ni bukan mudah dan kita ni tahu perniagaan uh, menternak ikan itu pun tidak mudah. Tuan sendiri kongsikan tadi mengambil waktu yang lama, Betul. mengambil space yang banyak. Perlu ada kesabaran. Perlu ada kesabaran. Ya. Tapi kenapa Playhouse? Kenapa Inda buat buat menunggu menternak ikan itu coffee shops kah? Uh. yang lain kah? Kenapa ya Playhouse? So masa itu kira tani sebagai macam business owner, if kena bagi opportunity itu mesti mm. diambil teruslah. So macam payah tunggu lagi ada kerajaan ke apa, or ambil yang tempat paling macam opportunity depan mata saya dah. So dia ambil. So masa itu kira my parents lah bertanya, mau jadi principal kah? Macam ada rumah sewa ni di yeah. rumah depan catatan. So rumah sewa tu uh, kami jadikan sekolah lah. So didaftarkan uh -huh. kepada JAPEM apa. So JAPEM menolong lah macam mana mengguide how mm. sijil-sijilnya, ke jabatan mana perlu dihantar, mm, dia punya borang-borang. Mm, mm. So dari sana after beberapa bulan uh, di macam diluluskan, oh, kami teruskanlah operasinya macam ah. Macam so just start and then awal-awal uh, tu kira trial and error lah masa pertama. Mm. first kan. Lepas tu kami pun ada niatkan memberi peluang pekerjaan kepada anak-anak tempatan, tempatan dan apa and then eh, membagi apa tu membagi balik kepada masyarakat juga iaitu parents-parents yang bekerja. So area kami tu banyak perumahan. Mm. So atulah kami target yang ibu bapanya bekerja, anaknya dah berjaga. So kami jagakan. So di samping itu uh -huh. kami juga memberikan Uh, macam early education kepada anak-anak atau dan juga islamic essence of life lah kepada pendirian mereka. So dididik dari namit ke besar lah macam mm -hmm. tu. Jadi Alia Playhouse bermula yeah. dari awal beberapa bulan setelah Fatihah Culture ditubuhkan. Yeah. Bagaimana dengan perkembangannya sekarang ni? Berapa ramai student? Bagaimana dengan feedback uh, apa tu ibu bapa yang hantar anak mereka ke sana? Bagaimana? So alhamdulillah Uh, feedback banyak positif lah, mm -hmm. so kalau mm -hmm. indah positif indah kami kan membasarkan lagi lah tempat tu. Lepas tu macam untuk cawangan kami yang ketiga ni, waiting list tu banyak lah di Tanah Jambu. That's why kami buka cawangan ketiga di Tanah Jambu juga. Jadi yeah. di Tanah Jambu ada dua cawangan? Ya, yeah, coming soon yang ketiga ni lah di Tanah Jambu wow. juga. So, oh, satu tempat dua cawangan uh, ya? Jad, macam tu lah, mm. sejalan lah sejalan. Oh, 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 oh. Uh, sejalan, sejalan. Okay. So different house saja, different tempat mm -hmm. renting house tu. Mm -hmm. uh, Uh, kan tetapi ya, apa namanya uh, kira masa ini yang registered seratus lebih kanak-kanak sudah lah. Uh, di bagi dari, dua. Uh, di dua satu cawangan tempat. baru itu. Ah, okay. uh, cawangan ketiga belum lagi kami masukkan dalam 100 registered. tetap. Yeah. Jadi satu cawangan ada 50 student pada ketika ini? Uh, for Tanah Jambu, I think it's 80% of the registered. Pasal Tanah Jambu ada tiga bangunan. Kalau okay. di Beribi ada satu bahan dan sahaja. Hmm. Ah. Ya. Jadi mengendalikan dua perniagaan yang mungkin kita rasa agak berbeza sedikit berbeza. Betul? Walaupun lebih kontras uh, kan? Hmm. Uh, jadi bagaimana uh, kalau macam Ahmad uh, Fatih sendiri sebagai foundernya untuk mengendalikan dua uh, perniagaan dengan dua uh, arah ataupun jalur yang berbeza ini? Uh, so sebenarnya journey bisnes ni ya sama pelang saja kira mm -hmm. we are solving a problem and yeah. then membagi balik kepada masyarakat atau menjawab telah so apa yang macam bagi apa namanya tu memaju ke hadapan is ialah passion and then minat terhadap membuat benda tu so i think apa saja minat and then kami start apa saja insyaallah boleh maju ke hadapan pasal walaupun ngalih membuat confirm happy masih rasanya yeah. pasal kalau ngalih burn out tapi kami dah suka kerja tu makin burn out. So kalau hmm. Ani ngalih burn out tapi happy burn out yeah. hmm. Jadi so, macam uh, Ahmad Fatih ada mengukuskan tentang burn out Ania dan sebenarnya Ania adalah topik yang jarang sekali kita ni Betul. kongsikan. Tapi dengan Ahmad Fatih yang merupakan pengasas kepada dua bisnes yang saya pun tidak tahu bagaimana mengendalikannya uh, kerana pastinya satu tanggungjawab yang sangat besar. Bagi Ahmad Fatih secara peribadi, bagaimana cara Ahmad Fatih mengendalikan burn out? kerana saya pasti uh, uh, you've experienced jiwa burnout yeah, tersebut. Ya. Uh, memang memang dalam. Ah jadi bagaimana, uh, jadi bagaimana <laughs> Ahmad Fatis sendiri mengendalikan burnout tersebut? Ah uh, so biasanya kalau burnout what I usually say lah ke orang-orang mm -hmm. ah so kalau macam ngalih try to take a step back lah macam walaupun mm -hmm. banyak kerja tu menampung apa semua of course lah mesti kena siapkan tapi ada gap saja kosong try to take a rest lah. Take a step mm -hmm. back kira Uh, lupakanlah dulu benda tu so fokus arah diri sendiri and then once macam regain balik tenaga tu baru ta uh, kerja balik lah so insyaallah lagi more productive that way lah daripada tani paksa semua terus memanjang dengan betul, berterusan betul. Uh, saya ingat dengan bukan peribahasa mungkin idiom kali katanya kalau kita ni tetap uh, macam menatap pokok Mm -hmm. ataupun menebang pokok mm -hmm. tumpulkan dia punya apa parang. tu parangnya mm -hmm. tu jadi dengan rehat kita ni menajamkan mengasah diasah lagi, dia lagi parang tersebut jadi itu adalah kesinambungan dan kepentingan rehat juga. kerana kita lihat Ahmad Fati adalah seorang individu yang sudah mencapai uh, banyak sudah awards dan sebagainya jadi ini juga adalah salah satu mungkin uh, kunci dan rahsia kejayaan tersebut iaitu dengan rehat Betul. Hmm. Jadi okey, kita ni berbalik semula kepada Alia Playhouse. Ya. Um, kita ni sudah berbicara mengenai berkenaan berkenaan dengan cabaran Fatiha Co Culture. Bagaimana pula dengan cabaran Alia Playhouse sendiri? So, cabaran untuk Alia Playhouse. So, sebenarnya untuk masa pembukaan atau kira macam biasalah tadi mesti ensure the safety of kanak-kanak atau -kanak kan keselamatan hmm. dia orang. And then cabarannya juga kira kanak-kanak ni Ya, yeah, very fragile. And then tani mesti didik orang dengan baik apa. So keselamatan dorang tu lah yang paling payah dijaga lah sebenarnya. Uh, safety apa tu? And then dorang punya perasaan. Kalau dorang sakit lagi apa? Mm -hmm. Apa ni? Mesti tani apa tu? Namanya uh, janganlah sakiti kena kena atau. Tapi mm -hmm. ya, yeah, mesti kami jaga like very fragile tu lah. Mm -hmm. And then kami mesti didik orang ke untuk masa hadapan juga. So lepas tu bukan itu sahaja. Pekerja pun mesti dijaga juga. So macam uh, kira Playhouse sana, esok owner, menjaga kanak-kanak, menjaga pekerjaannya juga. Mm -hmm. So itu at that time lah. <laughs> yeah, jadi kalau mungkin bercerita mengenai dengan uh, kaki tangannya dulu mm -hmm. ya uh, di uh, Alia Playhouse ini, berapa orang kaki tangan masa ini? So masa ini kaki tangannya untuk dua cawangan mm -hmm. sebanyak 24 puluh local staff lah, semua mm -hmm. local. So yeah. semua dari uh, apa tu background dia orang uh, dari ada yang dari UNISA, ada yang pernah dari Azhar juga kerja, yeah. ada yang dari UBD apa hmm. and then HND atau dan kita yakin ya. mereka ini terdiri daripada golongan belia-belia kita ya hmm. Nadirah ya baik memperkatakan mengenai dengan belia ini penerima anugerah projek cemerlang uh, untuk belia bagi tahun ini di hadapan uh, tetamu kita iaitu bersama dengan tuan Ahmad Fatih sendiri uh, dibawakan trofi hmm. dan juga ini merupakan sijil hmm. ya okey mungkin dapat bercerita mengenai dengan Uh, tropi ini, kejayaannya uh, macam mana, okay. perjalanannya, uh, perasaannya perjalanannya. juga bagaimana? Okay. So awal-awal masa kena bagi tahu lah yang kami kena calonkan kanta mm -hmm. untuk penerima anugerah. Yeah. Uh, sekali, uh, Sebenarnya masa menerima ni lah masa announcement atau macam kena announce yang pemenang anugerah uh, di luar jangkaan pelang very unexpected sebab uh, masa kami datang, lihat calon-calon yang lain juga. Mm -hmm. uh, sebenarnya, calon-calon yang lain tu banyak yang hebat-hebat lah. Yeah. Uh, and then, macam biasalah kami semua belia. Ya, semua try to solve a problem and membagi jawapan untuk memajukan negara ini kan. So, bagi saya, diri saya itu kecil sebab saya pun baru tahun lepas saja yang, mm -hmm. yang macam Fatih Haqqa Qalciani berkembang. Jadi, mm, beroperasi katakan beroperasi. Lah, ya. Yang dangan-dangan yeah, yeah. itu, uh, I respect them a lot lah. Pasal, I respect macam lihat orang tinggi because Orang sudah beroperasi like ada yang more than five years apa, and then membagi macam contoh uh, apa tu namanya perspektif insan. Orang membuat mm -hmm. Brunei Youth Leadership Convention. Mm -hmm. Mm -hmm. So I, I join orang punya, hati-hati, yes. join orang punya program mm -hmm. untuk mengambil apa tu, dapatkan sijal leadership apa tu. Yeah. So I really look up to them lah, like apa yang orang orang ni macam menstart semangat belia-belia di negara ni apa. Mm -hmm. So for me very unexpected, and then Uh, tapi turut juga uh, merasa berbanggalah dengan kecapaian itu sebab bermula dari kosong dari belakang rumah apa, but somehow dapat this anugerah. Alhamdulillah lah, bersyukur Alhamdulillah. sangat sangat. Ya. Mungkin uh, tidak uh, keberatan rasanya kalau Mak Fatih untuk menunjukkan sijilnya kepada penonton kita yang ingin uh, menyaksikan juga ya, hmm, <laughs> sebagai tatapannya Silakan. Yeah. Okay, okay, jadi okay. ini adalah sijil yang sijil. Ahmad Fatih telah pun terima sebagai Uh, penerima anugerah Projek Cemerlang untuk mm -hmm. Belia pada tahun ini 2023 dimananya telah pun berlangsung pada 1 Ogos yang lalu di Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas uh, dan uh, pemenang untuk anugerah Projek Cemerlang untuk Belia, narasumbernya kita bawakan ke studio sudah pada kali ini berbicara berkenaan dengan Fatih Aquaculture dan Alia Playhouse dan achievement dan juga perjalanan Ahmad Fatih untuk sampai Betul. ke arah hari ini. Amat berbangga sekali kita melihat belia kita dapat mencapai sesuatu yang di luar jangkaan, luar biasa kerana baru sahaja tahun lepas yeah. dikongsikan Fatih Aquaculture ini berkembang. Mm -hmm. Tapi ia ya, tahniah orang sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Mm -hmm. Jadi ribuan terima kasih kami ingin ucapkan dan setinggi-tinggi tahniah. tahniah sekali lagi. Jangan kepada Hormat Ahmad Fatih dan ribuan terima kasih kami ucapkan berkesudian datang ke Seri 4 kita ni sedang berbicara berkenaan dengan uh, menerima anugerah projek cemerlang untuk belia ini kita akan bersama lagi lain kesempatan Assalamualaikum Waalaikumsalam Terima kasih Sama-sama